Okey, sekarang kita ajar technician rakib. Sebelum kita nak tukar PCB board, kita kena ikut balik binary code ni ataupun dia punya code lah. 8. Yang mana bawah, bawah, yang mana atas, atas. Kalau yang bawah tu kita kira kosong, atas tu kita kira 1. Kita mesti setting dekat warna merah tu Ini 1. Okey, atau dipanggil S2 dan S3. Okey, ini board PCB board Aircon VRF Sekarang kita tadi dah tukar kompresor, so tengah vacuum. Kita vacuum, lepas tu baru kita isi gas. Tapi kita kena tukar board ni sebab board dia short. Korang dah pasang, ikut balik low side, high side, lepas tu AIN, APC, ikut je balik slot-slot dia tu. So lepas dah masuk, korang on. Alright. Okey, itu saja perkongsian Cik Tangga mengajar technician baru.